Hai murid-murid, Cikgu Chong lagi. Hari ini kita akan belajar unit yang baru, unit 14, bersikap mesra alam. 同学们好，今天呢，我们将会进入新的一课，第14课， bersikap mesra alam. Bersikap 的意思呢是行为， mesra alam 是环保。 那么在这之前，请同学们打开课本 87页。 Murid-murid, sila buka muka surat 87 buku teks. Tajuk dia ialah Gunalah saya berikan respon. 那么呢，它的题目就是 Gunalah saya. 那我们这一课我们将会学会怎么样去回答人家的问题。那么我们来看一看上面的图片。那这个图片呢，在你们的课本是有的。 Di sini ada dua watak. Yang pertama adalah Chun Han, yang kedua adalah Adil. 这里呢有两个人, 一个是 Chun Han, 一个是 Adil. Lihatkan sini ada satu tanda. Sila gunakan pengering tangan. 这里呢有一个标语, 它写着 Sila 请 gunakan 用 pengering tangan 手部烘干机. Namun, di sini adalah kebaikan untuk pengering tangan. 这里呢有一些关于手部烘干机的好处，我们来看一看。 Mesra alam 环保 ，mengurangkan penggunaan kertas tisu 能够减少使用卫生纸 ，mengurangkan jumlah sampah 可以减少垃圾的数量 ，dapat menyelamatkan pokok 可以拯救我们的树木 ，dapat mengelakkan penebangan pokok。 可以避免砍伐树木，所以呢，我们经常去厕所，我们都会洗手。洗完手之后，你要怎么去擦干你的手呢？有些同学他们会去拿一些纸巾，那么有些同学呢就会骂自己的衣服，对吗？还有呢，就会用这个手部烘干机。老师知道为什么那么多同学喜欢用手部烘干机？因为好玩。当你把手放进去的时候，就非常大声，对不对？ 那么我们来看一看这边的国萨卡德。Yang pertama, mesra alam, 环保。Yang kedua, mengurangkan, 减少。Yang ketiga, jumlah, 是数量的意思。Yang keempat, menyelamatkan, 拯救。Yang kelima, mengelakkan, 避免。Yang keenam, penebangan, 砍伐。Seterusnya, 我们来看一看到底什么是 machine pengering tangan。 那pengering tangan 我们看一看图片， lihatkan gambar。 我们知道这个东西会在哪里出现呢？ 会在tandas， 会在厕所出现。那这是为了烘干我们的手， OK？ 那我们来看一看这个 Chun Han 和 Adil 的对话。 Chun Han berkata, Apakah alat itu, Adil? Chun Han, itu alat pengering tangan. Mengapakah kita tidak menggunakan kertas tisu? Alat itu lebih. Apakah kebaikan penggunaannya, Adil? Oh, banyak kebaikannya, Chun Han. Dengan menggunakan alat itu, kita dapat... Bagaimanakah kita dapat menyelamatkan pokok? Bolehkah Adil jelaskan? Chun Han, kertas tisu diperbuat daripada pokok dengan menggunakan pengering tangan. Oh, barulah saya faham. Terima kasih, Adil. Kan里面的 kosakata. Pengering tangan, 手部, 烘干机. Kotoran, 污垢. Jelaskan, 解释. Terkawal, 被控制. 那么呢，我们来看一看他所说的对话。首先， Chun Han 问的问题是 Apakah alat itu, Adil? 他问 Adil， 诶， Adil， 这个工具是什么？那么 Chun Han 就要回答这个工具是，我们要用 Chun Han 的话嘛，所以 Adil 就要回答 Chun Han， itu alat pengering tangan， 这个啊是手部烘干机。 那么我们再看一看 Chun Han 问的第二个问题，
Mengapakah kita tidak menggunakan kertas tisu? Mengapakah kening suwa yuan ying? Wei shema woman buyong zhege kertas tisu wei sheng zhi wei shema? So, Adil 一定要回答关于原因，为什么我们不使用这个卫生纸？所以我们知道，这个手部烘干机啊，非常的环保 ，Mestra Alam， 环保呢，那么我们就可以 mengurangkan penggunaan tisu， 能够减少我们使用卫生纸。再来，我们可以怎么样？Dapat mengelakkan pencemaran dan kotoran， 我们可以减少我们的环境的污染和污垢。那么呢，我们可以看到这个Adil回答， Alat itu lebih mesra alam， kita dapat mengurangkan penggunaan tisu， selain itu kita dapat mengelakkan pencemaran dan kotoran。 所以呢，这里 Adil 呢就举出了三个不一样的原因。第一个呢，它更环保 ，Mestra Alam； 第二个呢，它能够减少使用卫生纸；第三个呢，能够避免环境和污垢的产生。接下来我们看一看 Chunhan 的第三个问题 ：Apakah kebaikan penggunaannya, Adil？ 所以 Chunhan 问呢 ，kebaikan 是好处。Penggunaannya， 这一个手部烘干机的好处是什么？所以你知道了 ，Adil 要回答他什么呢？要回答他的好处。所以他说 ，banyak kebaikan 呢，拥有非常多的好处。Chunhan， dengan menggunakan alat itu， 通过用这个手部烘干机呢。我们可以 kita dapat， 我们可以怎么样？我们可以 mengurangkan penggunaan kertas tisu， 减少使用那个卫生纸， dan mengurangkan jumlah sampah， 和减少垃圾。如果今天我们洗一次手，我们丢一张纸；擤一次鼻涕，我们丢一张卫生纸。那你有没有算过一天你到底用了多少张卫生纸呢？同学们，你们尝试去算一算，你们到底一天用了多少张卫生纸啊 ？OK， seterusnya， 他的第四个问题是 ，Bagaimanakah kita dapat menyelamatkan pokok？ Bolehkah Adil jelaskan bagaimanakah 是怎样？怎样一定是我们方法，那么我们要怎么样去拯救我们的树呢？所以呢 ，Adil 的回答呢是一定讲关于如何去拯救嘛。所以这个 Adil 呢就说 ，Chunhan， kertas tisu diperbuat daripada pokok， 那个纸巾啊是由纸制成，是由树制成的。Dengan menggunakan pengering tangan。通过用这个手部烘干机呢，我们可以怎么样？我们可以 mengelakkan， 通过这个手部烘干机呢，我们可以 mengelakkan penebangan pokok tanpa terkawal， 我们可以避免 mengelakkan 避免 penebangan pokok 砍伐树木 tanpa terkawal 不没有被控制的砍伐树木。所以呢，我们常常说的一句话就是，没有使用就没有伤害。所以今天，如果我们用这个 Bengering Tangan， 我们就可以拯救我们的地球，我们就可以减少啊，我们这个地球的树木被砍伐掉。Hari ini sampai sini saja. Sekian, terima kasih.